Okay, hi. Since ramai yang minta tutorial Lightroom from Pa, okay, here we go. Pa nak kali ni nak buat yang grey look yang selalu Pa pakai. Okay, kita start. First pergi dekat light, turunkan 46. Contrast turunkan 52. Oops. Highlight turunkan 100. 1 tambah 25 tambah naikkan. Lepas tu white turunkan 42 tambah 25. Sorry ya, suara saya pagi-pagi macam ni, memang macam ni, sesama sikit ya. Acah sial. Lepas tu pergi dekat color. Lepas tu ini semua naikkan 9, naikkan 4, naikkan yang bawah ni, naikkan 11. Yang last sekali naikkan 4. Aduh, 5 pula dah. Hampa nak cantik kena ikut, faham tak? Okay, lepas tu kita pergi kat color mix. Red first, naikkan 16. Tu naikkan 88. Mana? Tahu su naikkan 14. Malah dah nak tulis kat tepi, nanti hampa pandai-pandai tengok sampai habis ya. Lepas tu kat orange tinggalkan kosong dengan saturation, hue dengan saturation dengan kosong, pergi dekat yang bawah sekali, naikkan 32. Mana. Lepas tu pergi dekat yellow, turunkan 26. Cepat 26. Lepas tu turunkan 100, turunkan 48. Ni jenis grey look yang pasal pakai tau, cantik sebab suka yang preset ni. Turunkan 68, turunkan 100, saturation luminance turunkan 100 juga. Pergi dekat aqua, naikkan 45. Ni nak cepat tak malas nak buat sendiri pun, ikut je sebab yang selalu pakai dah. Turunkan 22 100. Lepas tu pergi dekat blue, color blue, turunkan 43 ya guys, hampa jangan nak kurangkan 1. Turunkan 100, turunkan 68. Kalau macam ni dia macam terang sangat kan, macam dia okey lah. 68. Lepas pergi dekat purple, naikkan 50, turunkan 77, turunkan 76. Lepas tu pergi dekat magenta ya kali ni, tak tahulah, ikut suka tempo. Okay, naikkan 30, turunkan 57, naik turun gitu ya. Lepas tu gambar dah terus cantik gitu. 57. Lepas tu turunkan lagi 70 turjers. Apa tengok, pandai-pandai tengok. Okay, done. See before and after. Oh my god, it looks so beautiful. Okay, jangan lupa try. Hampa ingat dah habis ke? Hampa nampak dah kat tepi tu ada kotak warna merah. Hampa jangan lupa subscribe, like, comment and share. Nanti kalau hampa tak subscribe, hidup hampa takkan aman. Bye.